Di Kampung Bagan Pasir Laut di Bagan Dato membawa perkhabaran positif buat 1,000 penduduk yang menerima lesen pendudukan sementara tol. Kelulusan itu membolehkan penduduk menetap di lokasi berkenaan dan meneruskan aktiviti perikanan. Dimaklumkan juga bahawa Kerajaan Negeri pernah meluluskan kampung ini untuk pembangunan pada 1998 kepada sebuah syarikat swasta yang bagaimanapun menerima bantahan penduduk. Dengan sokongan dan bantuan timbalan Perdana Menteri dan Menteri Besar, Kerajaan Negeri telah membatalkan pembangunan berkenaan pada 2018. Sebagai ahli parlimen, saya memperjuangkan agar tanah ini dikembalikan kepada mereka. Akhirnya pada bulan Februari yang lalu, Kerajaan Negeri Perak dalam mesyuarat esko yang diperluaskan oleh Menteri Besar telah meluluskan agar Kerajaan Negeri mengambil semula tanah itu. Beliau menjelaskan demikian selepas menyampaikan tol kepada penduduk lokasi tersebut. Buat masa ini hanya 136 tol yang diluluskan melibatkan 135 rumah bagan dan satu pelantar. Datuk Seri Dr. Zahid mencadangkan agar kesemua 218 tol diluluskan dan diperbaharui setiap tahun.